Berkuat kuasa 1 April 2015, cukai jualan dan cukai perkhidmatan akan dimansuhkan dan digantikan dengan GST. Pelaksanaan GST bertujuan memperbaiki sistem cukai sedia ada yang dilihat mempunyai kelemahan seperti cukai dua kali ganda ke atas pengguna. Selain tiada pelepasan cukai sepenuhnya ke atas barangan yang diekspor dan isu-isu harga pindahan, kadar GST yang ditetapkan adalah 6% dan merupakan yang terendah di kalangan negara-negara ASEAN. GST di Indonesia, Vietnam, Kemboja, Filipina, Laos dikenakan pada 10%, manakala di Singapura serta Thailand 7%. Sebagai cukai pengguna, GST akan dikenakan ke atas barangan dan perkhidmatan tertentu. Perubahan harga barang atau perkhidmatan apabila GST dilaksanakan kelak amat minimum. Malahan ada harga barangan yang akan menjadi lebih murah dan setengah pula dikecualikan cukai. Kira-kira 40 barangan makanan asas yang tidak dikenakan GST adalah seperti berikut. Selain itu, barang dan perkhidmatan yang dikecualikan GST adalah bekalan iPipe dan 200 unit pertama elektrik sebulan bagi pengguna, perkhidmatan yang disediakan oleh kerajaan, pengeluaran pasport, perkhidmatan kesihatan, pembelajaran di sekolah, perkhidmatan pengangkutan, bas, kereta api, LRT, taksi, feri, bot, tol lebuh raya, jual-beli dan sewa rumah kediaman, perkhidmatan kewangan terpilih. Sepanjang tempoh peralihan ini, kerajaan turut merancang pelbagai bentuk bantuan dan sokongan kepada pengguna dan peniaga. Antaranya, kerajaan bakal memberi bantuan tunai kepada penerima BRIM, manakala kadar cukai pendapatan individu akan dikurangkan sebanyak 1 hingga 3% untuk semua pembayar cukai. Struktur cukai pendapatan individu akan dikaji dan pembayar cukai yang lain akan menikmati penjimatan cukai. Pendapatan bercukai dinaikkan kepada melebihi RM400,000 dan kadar cukai maksimum 26% dikurangkan kepada sehingga 24%. Kerajaan juga akan mengurangkan cukai pendapatan syarikat daripada 25% kepada 24% mulai tahun taksiran 2016. Selain itu, bagi memberi sokongan kepada peniaga bermula tahun taksiran 2016, cukai pendapatan syarikat kecil dan sederhana turun daripada 20% kepada 19%. Cukai pendapatan koperasi pula dikurangkan 1 hingga 2 mata% mulai tahun taksiran 2015. Potongan cukai turut diberikan bagi yuran kesetiausahaan dan pemfailan cukai mulai tahun taksiran 2015 dan potongan cukai tambahan untuk kos beli peralatan dan perisian ICT bagi tahun taksiran 2014 dan 2015. Selain geran latihan GST bernilai RM100 juta dan bantuan RM150 juta untuk membeli perisian perakaunan. Cukai negara sentiasa ditambah baik agar lebih efektif dan efisien. Justeru itu, cukai barang dan perkhidmatan atau GST akan diperkenalkan. Apa itu GST? GST adalah cukai kepenggunaan yang dikenakan ke atas barang dan perkhidmatan di semua peringkat perniagaan bertujuan untuk menjadikan sistem percukaian negara lebih telus dan mesra pelanggan. GST bakal dilaksanakan pada 1 April 2015 dengan kadar 6%, iaitu antara kadar yang paling rendah dalam kalangan negara ASEAN. Ia telah dilaksanakan dengan meluas di lebih 160 buah negara. Antara faedah GST adalah mengurangkan kos perniagaan, meningkatkan pematuhan, mengurangkan karenah birokrasi, memastikan kesaksamaan, menjadikan harga berpatutan kepada pengguna, menghapuskan cukai bertindih di bawah cukai jualan dan cukai perkhidmatan, menjamin ketelusan. Hampir semua barang makanan asas rakyat Malaysia tidak dikenakan GST seperti beras, minyak masak, sayur-sayuran, ikan, telur, daging, ayam, gula dan juga tepung. Perkhidmatan asas yang digunakan rakyat Malaysia juga tidak dikenakan GST seperti pengangkutan awam, pendidikan, kesihatan, perkhidmatan kewangan dan tol lebuh raya. GST dikenakan ke atas nilai tambah di setiap peringkat perniagaan bermula daripada pembekal sehingga kepada pengguna. Rakyat terus menikmati manfaat daripada pelbagai projek pembangunan hasil daripada program transformasi yang dilaksanakan oleh kerajaan dan memacu negara ke era kecemerlangan dan kemakmuran pada masa hadapan. GST untuk manfaat kita semua. Dengan GST, kita membangun dan maju bersama. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi 1-300-888-500 atau layari www.gst.customs.gov.my.